8 tips menjadi lelaki romantik. Pertama, ingat tarikh penting. Nak jadi lelaki romantik, tarikh-tarikh penting si dia sangat penting. Kenalah ingat tarikh-tarikh macam hari jadi, tarikh tunang atau tarikh kahwin. Ini menunjukkan anda mementingkan si dia. Jika boleh ingat, tempat atau pakaian penting lagi bagus. Bonus mark. Kedua, selalu buat kejutan. Perempuan suka surprise present, hadiah yang dia tak duga. Selalu-selalulah beri bunga ke, baju ke, apa-apa je, janji ikhlas. Kalau yang selalu outstation tu, kitchen kat situ pun boleh, janji anda ingat kat dia. Ketiga, selalu puji dan ucap sayang. Perempuan suka dipuji, tipulah kalau dia tak suka. Buat apa beli set makeup RM100 kalau tak nak orang cakap dia cantik? Bila dah puji tu, selitkan perkataan sayang. Confirm dia sayang anda balik. Keempat, pakaian sedondon. Part ni kelakar sikit. Memakai baju sedondon dapat menampakkan anda pasangan sweet. Dalam kes anda, kalau orang lain cakap korang sweet, automatik si dia bangga kemang hidung tak sudah-sudah. Tapi ini juga penting buat si dia untuk memberitahu orang lain anda sudah berpunya. Kelima, sentiasa beri perhatian dan sokongan. Si dia rasa lebih disayangi bila anda beri perhatian dan sokongan. Lebih-lebih lagi bila masa yang penting untuk dia. Sokong aja semua benda yang ingin dia buat, walaupun impian dia nak jadi Perdana Menteri. Keenam, ringan tulang. Part ni banyak lelaki kata leceh, tapi ini juga point untuk jadi lelaki romantik. Ringankan tulang temulang anda, membantu si dia macam kemas rumah atau pergi beli barang. Kalau anda tahu masak, lagi bagus. Tolong dia masak juga dikira ringan tulang. Ketujuh, jadi lelaki matang tapi masih ada sense of humor. Benar, perempuan suka lelaki berjenaka, tapi biarlah sikap matang. Perempuan tak suka yang serius sangat juga, hingga bila dia buat lawak, anda pula tak ada perasaan. Kelapan, akhir sekali, luahkan sayang anda dalam media sosial. Anda ada Instagram, Facebook, Twitter. Penuhkan gambar couple anda dalam media sosial. Biar orang lain tahu anda sweet couple. Orang lain rasa annoyed, biarkan. Si dia lagi penting. Kalau mesej pun, selalu-selalulah guna mesej-mesej sayang bila anda tak ada buat kerja tu. Ingatan pada si dia tu yang penting. Tips dah bagi, pandai-pandailah anda menggunakannya. Tapi ingat, dah romantik tu, jangan pula pasang banyak-banyak. Buat naya je nanti.